Okey, kita boleh mulakan ya surah Rum mulai daripada ayat ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Rum ya ayat 10. Boleh buat semakan. Summa, kemudian, kana adalah ia. Akibata, kesudahan, allazina, orang-orang yang asa'u, telah berbuat, telah mengerjakan kejahatan mereka. Telah mengerjakan kejahatan mereka. Asa'u tu ya. Su'a ialah kejahatan. Dalam bracket neraka. Bahawa kazzabu telah mendustakan mereka biayatillah akan ayat-ayat Allah. Wakanu, dan adalah mereka biha, dengannya, yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Sambung. Allahu, Allah, ayat 11 ya. Allahu, Allah, yabda'u, ia mulai, al-khalqa, akan makhluk. Summa, kemudian, yu'idu, ia kembalikan akannya. Summa, kemudian, ilaihi, kepadanya, turja'un, kamu dikembalikan. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 10. Summa kana akibatal ladzina asa'u su'a. Kemudian adalah ia kesudahan orang-orang yang telah mengerjakan kejahatan mereka, ialah kejahatan. Apa maksudnya? Orang yang mengerjakan kejahatan, balasannya ialah kejahatan, iaitu neraka. Itulah dikatakan su'a. Kazzabu bi ayatillah, bahawa telah mendustakan mereka akan ayat-ayat Allah. Wakanu, dan adalah mereka biha, dengannya, yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Ya, bukan hanya mereka mendustakan Al-Quran, ayat-ayat Allah atau Al-Quran, juga mereka memperolok-olokkan atau mempersenda-sendakan Al-Quran. Kalau sekarang ini, ya, mereka nak mempersendakan Quran tu dengan membakar Al-Quran. Ya, benci kepada Quran. Kalau zaman Nabi, ya, Quran tak ada, kitabnya tak ada. Ya, bukunya tak ada. Bukan Quran tak ada, bukunya tak ada, semua hafalan. Ya, jadi mereka, ya, cara mereka, ya, mendustakan dengan kata-kata, cara memperolokkan dengan perbuatan. Jadi sekarang ni mereka, ya, gunakan, ya, Quran itu dan mereka bakar,
ataupun mereka pijak-pijak dan sebagainya. Ya, itu cara mereka nak memperolok-olokkan atau mempersenda-sendakan Al-Quran ini. Tapi mereka tak tahu akibatnya. Akibat mereka, kejahatan mereka ialah kejahatan, iaitu neraka. Allahu yabda'ul khalqa. Allah, ia mulai akan makhluk. Summa yu'iduhu. Kemudian ia kembalikan akannya. Allah yang memulai makhluk. Dan juga Allah juga yang mengembalikan kepadanya. Summa ilahi turja'un. Kemudian kepadanya kamu dikembalikan. Akhirnya kamu akan kembali juga kepada yang Maha Pencipta itu, yaitu Allah. Baik, sama lagi ayat yang ke-12. Wa yauma, dan pada hari. Takumu, ia terjadi. As-sa'atu, oleh kiamat. Yublisu, ia putus harap. Al-mujrimun, oleh orang-orang yang berdosa. Walam, dan tidak. Yakun, ia ada. Lahum, bagi mereka. Min, daripada. Syurakaihim, sekutu-sekutu mereka. Syufa'a'u, orang-orang yang memberi pertolongan. Orang-orang yang memberi pertolongan. Wakanu, dan adalah mereka. Bisyurakaihim, dengan sekutu-sekutu mereka. Kafirin, orang-orang yang kafir. Dalam bracket, mengingkari. Baik, sama semula. Wa yauma taqumus sa'ah, dan pada hari ia terjadi oleh kiamat. Yublisul mujrimun, ia putus harap oleh orang-orang yang berdosa. Mana bila berlakunya hari kiamat, orang-orang yang berdosa ini putus harap atau menyesal. Menyesal tak habis, menyesal tak sudah. Kalau tahu dia akan beriman terlebih dahulu. Dia akan percaya apa yang dibawakan oleh Rasul. Dan dia tidak sekutukan Allah. Tapi sudah terlambat. Kiamat sudah datang. Walam yakul lahum min syurakaihim, dan tidak ia ada daripada sekutu mereka, orang-orang yang memberi pertolongan. Mana sekutu-sekutu di sini ialah berhala, yang mana mereka sekutukan Allah Ta'ala. Berhala-berhala itu tidak dapat memberikan pertolongan kepada mereka. Wa kanu bisyurakaihim kafirin, dan adalah mereka dengan sekutu-sekutu mereka orang-orang yang kafir. Orang-orang yang kafir ni maknanya mengingkari. Mereka mengingkari berhala-berhala itu di dunia
Ya, dia puji berhala. Tapi di akhirat besok, ya, mereka mengingkari, ya, mengingkari berhala-berhala itu. Ya. Tapi dah terlambat. Ya. Tak ada artinya lagi. Walaupun mereka mengingkari berhala itu. Baik, sambung ayat yang ke-14. Wa yauma, dan pada hari. Taqumus sa'ah, ia terjadi oleh kiamat. Yauma idzin, pada hari itu, yatafarraqun, mereka berpecah-pecah. Mereka bergolongan-golongan. Semak semula. Wa yauma taqumus sa'ah, dan pada hari ia terjadi oleh kiamat. Yauma idzin, pada hari itu, yatafarraqun, mereka berpecah-pecah atau bergolongan-golongan. Mana ada golongan yang beriman, ada kumpulan yang beriman, ada kumpulan yang kafir. Pada masa itu, yatafarraqun, mereka akan berpisah-pisah. Ya, yang beriman dengan yang beriman, yang kufur dengan yang kufur. Ya, itu akan berlaku besok pada hari kiamat. Ya, Quran telah memberitahu lebih awal, dah memaklumkan lebih awal. Baik, sambung lagi. Fa'amma, maka adapun allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Fahum, maka mereka, fi raudatin, dalam taman syurga. Fi raudatin, dalam taman syurga. Yukhbarun, mereka dimuliakan. Simak semula. Pada hari kiamat akan berlaku golongan-golongan ini. Golongan yang beriman dan golongan yang kafir. Lalu Allah terangkan yang beriman. Fa ammal ladzina amanu wa amilus solihati, maka adapun orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Fa hum fi raudatin yukhbarun, maka mereka dalam taman syurga, mereka dimuliakan. Inilah, ya, keistimewaan golongan yang beriman dan beramal soleh. Ya, ini golongan yang berbahagia. Ya, mereka dimuliakan dan diletakkan di taman syurga yang tidak ada, yang tak pernah dirasai keindahan syurga ini. Baik, sama lagi ayat yang ke-16. Wa amma, dan adapun allazina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, wa kazzabu, dan telah mendustakan mereka, bi ayatina, akan ayat-ayat kami, wa liqa, dan pertemuan,
al-akhirati, akhirat. Faulaika, maka orang-orang itu fil azab, dalam azab. Muhdharun, orang-orang yang dihadirkan. Saya malas semula. Wa ammal ladzina kafaru, dan adapun orang-orang yang telah kafir mereka. Wa kazzabu, dan telah mendustakan mereka bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Wa liqa'il akhirah, dan pertemuan akhirat. Maknanya mereka yang kufur ini dan mendustakan ayat-ayat Allah, yaitu Al-Quran, dan dia mendustakan adanya hari akhirat, pertemuan hari akhirat itu, jadi dia dustakan. Pahaman mereka dah mati, tak ada apa-apa, tak ada soal siasat, tak ada hari kebangkitan, tak ada surga, tak ada neraka. Bagi mereka macam itu. Jadi mereka tak percaya adanya pertemuan hari akhirat ini. Faulaika fil azabi muhdharun, maka orang-orang itu dalam azab, orang-orang yang dihadirkan. Mana dihadirkan, imannya mereka akan masuk dalam azab itu. Hadirlah dalam azab itu. Itu maksudnya. Ayat yang ke-17. Subhanallah, maka maha sucilah Allah. Maka maha sucilah Allah. Hina, ketika. Tumsuna, kamu berpetang-petang. Wahina, dan ketika. Tusbihun, kamu berpagi-pagi. Ayat 18. Walahul hamdu, walahu, dan kepunyaannya. Alhamdu, segala puji. Fis samawati, di langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Wa asyiya, dan waktu petang. Wahina, dan ketika. Tuzharun, kamu bertengah hari. Baik, simak semula ayat yang ke-17. Subhanallah, maka maha sucilah Allah. Hina tumsuna, ketika kamu berpetang. Wahina, dan ketika tusbihun, kamu berpagi. Ketika kamu berpetang dan ketika kamu berpagi. Kejap, tunggu sekejap. Baik, jangan dikatakan segala puji, segala puji, bukan segala puji. Subhanallah tu, subhanallah tu makna maha sucilah Allah.
Itu maksudnya. Ya. Allah Maha Suci. Maknanya bila suci, yang dimaksudkan ialah Allah tidak ada sekutu dan tidak punya anak. Jadi sebagaimana orang musyrikin, dia tidak mensucikan Allah. Dia katakan Allah itu ada sekutu. Dan di antara lainnya pula, mereka mengatakan Allah itu punya anak. Contohnya seperti Isa itu dikatakan sebagai anak Allah. Uzair itu anak Allah. Jadi, ya, subhanallah. Maka maha sucilah Allah. Ya. Maha sucilah Allah. Hina tumsuna. Ketika kamu berpetang, wa hina tusbihun, dan ketika kamu berpagi. Mana baik di waktu pagi atau di waktu petang. Ya, kamu tetap mensucikan Allah. Apa maksud mensucikan Allah selain ucapan subhanallah? Ialah perbuatan kita. Kita tidak sekutukan Allah baik di waktu pagi ataupun di waktu petang. Kita tetap mengesakannya. Itulah hakikat sebenar kita mensucikan Allah. Bukan hanya ucapan subhanallah. Ya, pagi petang ucapan subhanallah. Tapi perbuatan kita, ya, tidak demikian. Kita pergi ke kubur-kubur, ke makam-makam, ke keramat-keramat. Kita minta kat situ. Mana, ya, pahaman kita tentang mensucikan Allah? Kita sudah sekutukan Allah. Ya. Jadi, ya, hal ini tak sama apa yang dikata. Yang mengatakan subhanallah pagi dan petang. Tapi perbuatan kita, ya, kita sekutukan Allah. Ya. Patut macam tu? Ya, sudah tentu tidak patut. Sebab itu, ucapan dengan perbuatan itu hendaklah sama. Ya, ucapan kita subhanallah. Ya, perbuatan kita tidak sekutukan Allah dengan sesuatu. Walahul hamdu, dan kepunyaannya segala puji. Bis samawati wal ardi, di langit-langit dan di bumi. Wa asya, dan di waktu petang, wa hina tuzhirun, dan ketika kamu tengah hari. Mana Allah tetap dipuji. Ya, Allah tetap, ya, dipuji. Apa sebab? Sebab langit dan bumi itu hak dia. Ya, rezeki itu hak dia. Jadi, dia hanya berikan kepada kita. Kita hanya sebagai hamba. Hakikatnya semua yang ada pada kita ni pinjaman belaka. Bila nyawa kita diambil, semua kita tinggal, kita tak boleh nak bawa. Itulah hakikatnya. Jadi sebenarnya, ya, itulah Allah SWT yang patut dipuji. Ya, alhamdulillah. Baik di waktu petang ataupun di waktu tengah hari. Ya. Baik, kemudian sama lagi ayat 19. Yukhriju, ia mengeluarkan. Al-hayya, akan yang hidup. Minal mayit, daripada yang mati. Wa yukhriju, dan ia mengeluarkan al-mayit, yang mati, minal hayyi, daripada yang hidup. Wa yuhyi, dan ia menghidupkan al-ardo, akan bumi, ba'da, sesudah mautiha, matinya. Wa kadzalika, dan seperti itulah, tukhrajun, kamu dikeluarkan. Baik, saya semula, ya. Yukhrijul hayya, ia mengeluarkan akan yang hidup, minal mayit, daripada yang mati. Ia mengeluarkan yang hidup, ya, daripada yang mati. Apa contohnya? Manusia, ya, dikeluarkan daripada benda yang mati, yaitu nutfah.
air, ya, jadi manusia. Begitu juga dia burung daripada telur, ayam daripada telur, ya, benda yang mati, ya, jadinya ayam. Itu dikatakan Allah mengeluarkan yang hidup daripada yang mati. Wa yukhrijul mayyita minal hayy, dan ia mengeluarkan yang mati daripada yang hidup, ya. Terbalikkan pula, ya, contohnya nutfah, ya, daripada, ya, yang hidup, ya. Telur datangnya daripada binatang yang hidup, ya. Jadi, ya, siapa yang, ya, berbuat demikian? Ya, bukankah itu ciptaan Allah Ta'ala? Bukan itu saja, wa yukhrijul arda ba'da mautiha, dan ia menghidupkan akan bumi sesudah matinya. Bayangkanlah bumi ini akan kering kontang, ia akan, ya, merkah gersang bila ketiadaan air. Tapi ya Allah hidupkan bila turunkan air, tiba-tiba keluar menghijau. Mana datang tumbuh-tumbuhan itu atau benih-benih itu, ya? Contohnya di padang pasir, ya, yang berada di sekitar Mekah atau luar Mekah, ya. Bila hujan, ya, rumput tumbuh menghijau, ya, cantik menghijau, ya, bila turunnya hujan, ya, sebab di sana kurang hujan. Ya, bila tak ada hujan, ya, pasir, ya, seluas-luas tu padang pasir. Tapi bila hujan, tumbuh rumput menghijau. Bayangkan, mana datang benih-benih itu? Bila turun hujan, tiba-tiba keluar, ya, rumput ni menghijau. Dan orang-orang Arab ni pula, ya, dia, ya, bila nampak demikian cantik dan indahnya demikian, mereka datang ke, ya, padang-padang itu, dan, ya, mereka berkelah kat situ. Mereka bawa makanan dan sebagainya, bentang, ya, sofrah dan sebagainya. Mereka makan di situ. Mereka bawa keluarga. Ramai-ramai datang situ, ya, satu keluarga satu. Macam kita berkelah tepi laut. Dia kerana apa? Seronoknya mereka dapat duduk atas rumput. Selama ni mereka duduk atas pasir, ya. Dia tak hiraukan pasir. Tapi bila datang tumbuh rumput ni, seronok tak dapat dikira. Itu yang mereka datang macam mereka buat tamasya kat situ, ya. Mereka duduk situ, seronok dia, ya. Tapi ia bersifat sementara. Bila dah tak turun hujan, rumput-rumput itu akan mati dan jadi padang pasir semula, ya. Ini persoalannya, siapa yang menghidupkan bumi sesudah matinya? Itu soalannya. Wa kadzalika tukhrajun, wa kadzalika tukhrajun, dan seperti itulah kamu dikeluarkan. Rupanya ada sebaliknya, ya. Macam itulah kita besok dikeluarkan daripada tempat tidur kita, tempat kematian kita, ya. Macam mana tadi? Tanah yang atau bumi yang gersang, bila diturunkan hujan, tumbuh berbagai-bagai tumbuh-tumbuhan. Ya, macam itulah kematian. Semua orang dah mati habis, ya. Kemudian bila sampai sangkakala yang kedua, atau tiupan sangkakala yang kedua, tiba-tiba kita keluar, ya, keluar ramai-ramai. Menuju mana? Menuju mahkamah Allah Ta'ala untuk diadili. Di situ kita akan berada di satu bumi yang lain. Tidak seperti bumi ini. Bumi ini berbukit bukau, ya. Tetapi bumi yang kita duduki besok adalah bumi yang rata. Tidak ada lekuk-lekak sana sini. Serata-ratanya. Itulah mahkamah Allah Ta'ala. Itu yang dikatakan dalam Quran. Kita akan berada di bumi yang lain, langit yang lain, ya. Sama lagi ayat 20, wa min ayatihi,
dan di antara tanda-tandanya bahawa khalaqakum telah menciptakan ia akan kamu min turab daripada tanah, summa kemudian iza antum, iza tiba-tiba, antum kamu, basyarun seorang manusia, tasirun kamu bertebaran, kamu bertebaran. Semat semula. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala ini, an khalaqakum, bahawa telah menciptakan ia akan kamu min turab daripada tanah. Asal usul manusia diciptakan daripada tanah, iaitu Nabi Adam, dan keturunannya diciptakan daripada nutfah, hanya setitik air, ya, air nutfah. Summa iza antum, kemudian tiba-tiba kamu, basyarun, ya, seorang manusia. Mana kamu jadi seorang manusia, iaitu asalnya Adam. Dan tasirun, daripada seorang manusia tadi kamu bertebaran, ya. Asalnya Adam, Hawa, dan kemudian berketurunan, ya, akhirnya bertebaranlah manusia di pelusuk bumi ini. Ya, hampir-hampir bumi ini penuh sesak dengan manusia. Ya. Kalau kita pergi ke utara, ke selatan, ke timur, ke barat, corok rantau, ya, semuanya ada manusia. Ya, penuh, ya, bumi ini dengan manusia. Ya. Bukan hanya negara kita, dunia, ya, penuh dengan manusia. Ini dikatakan daripada hanya seorang manusia, Adam, lalu bertebaran keturunannya yang ada di muka bumi ini. Baik, sama lagi, wa min ayatihi, ayat selanjutnya, ayat 21, wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, bahawa khalaqa telah menciptakan ia, lakum bagi kamu, min daripada, ampusikum diri kamu, azwajan pasangan-pasangan, litaskunu supaya kamu bersenang-senang, ilaiha kepadanya, wa ja'ala, dan telah menjadikan ia, bainakum di antara kamu, mawaddah, kejap, ya. Dan telah menjadikan ia bagi kamu, dia telah menjadikan ia di antara kamu, mawaddah, kasih sayang, atau rasa kasih, ya. Rasa kasih, itu cantik sikit lah. Rasa kasih, warahmah, dan
rasa sayang. Inna, bahwasanya, fi zalika, pada itu, la ayat, sungguh jadi tanda-tanda, li kaumin, bagi kaum, yatafakkarun, mereka memikirkan. Simak semula ya. Wa min ayatihi, dan di antara tanda-tandanya, an, bahawa, khalaqalakum, telah menciptakan ia bagi kamu, min anfusikum, daripada diri-diri kamu. Maknanya Allah telah menciptakan isteri-isteri kamu daripada jenis kamu, iaitu jenis manusia, bukan malaikat. Azwajan, sebagai pasangan-pasangan atau buat pasangan-pasangan. Litaskunu, supaya kamu bersenang-senang ilaiha, kepadanya. Maknanya adanya suami isteri, supaya kamu dapat bersenang-senang kepadanya. Wa ja'ala bainakum, dan telah menjadikan ia di antara kamu mawaddah, rasa, rasa kasih. Begitu juga warahmah, dan rasa sayang. Ada sifat kasih, ada sifat sayang. Inna fi zalika laayat, bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda, di kaum yatafakkarun, bagi kaum mereka yang berfikir atau mereka fikirkan. Bayangkanlah kalau seandainya di dunia ini diciptakan semua satu jenis lelaki saja, ataupun perempuan saja, apa jadi? Tapi Allah Ta'ala yang maha berkuasa, yang maha pencipta, ada lelaki, ada perempuan, begitu juga, lain-lain pun ada berpasangan, seperti ada siang, ada malam. Macam itulah ciptaan Allah Ta'ala. Tapi manusia kebanyakannya tidak bersyukur, tidak sujud kepadanya, tapi sujud kepada selain Allah Ta'ala. Itu yang Allah Ta'ala yang murka dan melaknat mereka. Baik, kita tandakan sampai ayat 21 dulu, dan kita sambung dengan satu pelajaran lagi, yaitu pelajaran sorof yang dijanjikan hari itu, dengan sorof. Ada latihan, Sekejap. Ada latihan. Muka surat boleh ada surat, muka surat 15, muka surat 15, bahagian yang kedua, bahagian yang kedua. Bahagian yang kedua. Baik, bahagian yang ke-15 ni, bahagian kedua, tamrin atau bilangan yang ke-15, iaitu masih lagi katakan bab sulasi mujarrad, sulasi mujarrad. Tolong diam boleh tak? Atuk tengah kelas. Dengar tak? Baik, kita teruskan, iaitu latihan yang diberikan ialah perkataan zahaba, kemudian masdarnya zahaban. Nanti bukan tu. Itu belum lagi, hari itu apa? Oh, sorry. Hari itu tarikh usul, tarikh usul, dari bagi tahu tarikh usul bilangan 08, 08. Baiklah, saya ulang lagi, tafsir tasrif usul tu bilangan 8 tu. Pertama ialah madhi ma'ruf, yang kedua mudhari' ma'ruf, yang ketiga masdar, yang keempat isim fa'il,
Ya, isim fa'il. Kalau nak cakap buka mic, mic tu tutup ya. 5 isim maf'ul, 6 fi'il amar, itu bilangan 8 ya, 08. Kemudian 7 fi'il nahi, 8 isim makan, 9 isim zaman, 10 isim alat, 11 isim tabdil, 12 isim mubalaghah, ya, 13 fi'il madhi majhul, 14 fi'il mudhari majhul ya. Kemudian baru buka yang ke-15 ni ya. Muka surat 15. Saya sebut bilangan 15 ya. Bilangan 15 bahagian kedua ya. Baik ya, sulasi mujarrad. Pertama tengok madhi ya. Madhi ma'ruf fa'ala. Fa'ala ya, mudhari ma'ruf yaf'alu. Masdar dia fa'lan. Amarnya if'al. Nahi la taf'al. Isim fa'il fa'ilun. Isim maf'ul maf'ulun. Isim makan maf'alun. Isim zaman maf'alun. Isim alat mif'alun. Isim tabdil af'alu. Ya, isim mubalaghah fa'alun. Madhi majhul fu'ila. Mudhari majhul yuf'alu. Ya. Baik ya, kita tengok dalam segi pahaman makna ya. Madhi ma'ruf maknanya perbuatan dah berlaku. Ya, tidak yang diketahui pembuatnya. Ma'ruf ni maknanya diketahui pembuatnya. Mudhari perbuatan sedang berlaku atau akan ya. Ma'ruf maknanya diketahui pembuatnya. Itu kalau tak faham lagi tengok bilangan 8 ya. Dah diterangkan bilangan 8. Masdar nama terbitan. Kalau fi'il amar suruh, fi'il nahi larang, isim fa'il yang membuat, isim maf'ul yang kena buat. Isim makan tempat, isim zaman masa, isim alat alat atau perkakas, isim tabdil lebih, isim mubalaghah tersangat, isim fi'il madhi majhul, madhi makna perbuatan dah lepas, majhul ya, tidak diketahui pembuatnya atau majhul. Mudhari majhul, mudhari perbuatan sedang atau akan berlaku, majhul tidak diketahui pembuatnya. Jadi baik, dalam segi makna pula faham dulu ya, dalam segi makna cara nak membuat makna. Nak membuat makna. Tengok balik nombor 1. Jumpa tak? Ini saya cakap je, jumpa tak tidak? Jumpa tak? Cuba jawab. Tak dengar ya? Buka mic. Jumpa ya. Okey. Bilangan 15 ya. Okey. Tengok cara meletak makna atau nak membuat makna ya. Tengok. Cuba buat bulatkan atau gariskan ya. Makna-makna ni. Kalau madhi ya, ada telah ada ia. Gariskan ya. Kalau madhi ada telah ada ia. Okey. Gariskan ya, telah dengan ia. Kalau mudhari ada ia awal. Masdar tak payah. Masdar ni maknanya mengikut kata terbitan. Kalau jalan perjalanan, buat perbuatan, dia tak sama. Ya. Kalau mainan permainan, tu ya tak sama. Okey, kalau amar kita kena buat penambahan. Ya, tengok penambahannya lah oleh engkau. Itu gariskan ya, lah oleh engkau. Kalau nahi, penambahan dia jangan engkau. Tu jangan engkau. Buat tu kita tinggalkan, jangan sebut buat. Kita nak tahu macam mana nak meletak makna. Baik, kalau isim fa'il yang. Kalau isim maf'ul yang di. Gariskan ya. Kalau makan ya, di bawah makan tempat. Gariskan. Kalau zaman masa, gariskan. Kalau alat, alat juga. Kalau isim tabdil lebih, gariskan. Kalau isim mubalaghah tersangat atau maha.
Ya, tersangat atau maha. Madi majul telah di. Telah di ia. Cukuplah. Telah di ia. Telah di dengan ia. Kalau mudhari' majul, ia di. Ya, orang tu tak payah tak apa. Ya, ia di. Okey, cuba buat makna. Ini bukan apa. Cuba buat makna pergi. Kalau madi apa? Telah ia. Telah pergi ia. Sekarang ni membuat kita tukar jadi pergi. Macam tu. Cara meletak makna biar tepat ya. Telah pergi ia. Kalau mudhari' dah senyap. Yang lain? Ia pergi. Yang digariskan tadi itulah yang mustahab. Ia pergi. Jadi membuat tu kita tukar pergi. Contohnya kita tengok perubahan makna pada ya, wazan dia. Wazan madi, wazan mudhari'. Kalau masdar, kalau pergi apa? Pemergian. Pemergian. Ya. Kalau amar macam mana pergi? Kalau amar, tak cukup. Tadi kan suruh gariskan. Okey. Pergilah oleh engkau. Penambahan dia tu kena garis ya. Lah oleh engkau tu. Tu penting tu. Lah oleh engkau. Kalau pergi, pergilah oleh engkau. Kalau jalan, jalanlah oleh engkau macam tu. Okey, kalau nahi, pergi. Jangan engkau pergi. Kalau isim fa'il, pergi. Yang pergi. Kalau isim maf'ul, yang dipergi, yang dipergikan. Yang dipergikan. Sebab itu letak tu penambahan makna tu penting, ya. Tak kiralah apa makna, tapi bila dia masuk dalam isim maf'ul, isim fa'il, macam itulah penambahan dia. Kalau isim makan, pergi. Tengok tu, tak garis ke tadi? Tempat pergi. Gariskan tempat tu. Tempat tu gariskan. Kalau zaman, isim zaman, masa pergi. Kalau isim alat, alat pergi. Kalau isim tabdil, lebih pergi. Kalau isim mubalaghah, tersangat pergi, ya. Tersangatlah, maha tak kenalah. Kalau maha pada Allah bolehlah, pada Allah boleh. Maha pemurah, ya. Lebih tersangat pergi. Kalau madi majhul, telah dipergikan ia. Telah di tu penting ya untuk majhul, telah di. Tu penting tu. Dengan ia, telah dipergikan ia. Kalau mudhari' majhul, ia dipergikan. Tambahkan tak apa, ia dipergikan, ya. Baik. Sekali lagi untuk perkataan buka pula, buka. Buka. Kalau madi, nombor 1, telah buka ia. Kalau mudhari', ia buka. Kalau masdar, pembukaan. Pembukaan. Kalau main-mainan, kalau jalan perjalanan, macam itulah. Kalau amar? Tak, amar, suruh. Tak, amar. Mungkin tak faham lagi, amar.
Nombor 4. Bukalah oleh engkau. Suruh amar tu, bukalah oleh engkau. Kalau nahi, tak ikut syarat tu, tak lengkap. Jangan engkau buka. Macam tu. Kalau isim fa'il, yang membuka boleh. Isim maf'ul, yang dibuka. Kalau makan, mana tempat makan pula, tempat buka lah, tempat makan pula. Tempat buka. Kalau isim zaman, masa buka. Kalau alat, alat buka. Kalau isim tafdil, lebih buka. Kalau mubalaghah, tersangat buka. Kalau madi majhul, telah dibuka, ia. Kalau mudhari majhul, ia dibuka. Okey, satu lagi. Naik. Biar mahir betul meletak makna mengikut wazan. Naik. Madi ma'ruf. Naik. Makna naik. Naik. Naik turun. Naik. Naik turun. Kalau naik, madi telah naik ia. Kalau mudhari, ia naik. Kalau masdar, kenaikan. Kalau amar, naiklah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau naik. Kalau isim fa'il, yang naik. Kalau isim maf'ul, yang dinaikkan. Kalau makan, tempat naik. Kalau zaman, masa naik. Kalau alat, alat naik. Kalau tafdil, lebih naik. Kalau mubalaghah, tersangat naik. Kalau majhul, madi majhul, telah dinaikkan ia. Ada ia ya. Kalau mudhari majhul, ia dinaikkan. Okey. Sekarang ni, contoh bawah sekali itu, ada tulisan zahaba. Masdarnya dah dibagi ya. Zahaban, ada tanwin tu. Zahaban tu masdar. Tapi zahaba, madi. Kemudian buat mudhari dia macam mana yang dalam contoh. Kalau fa'ala, jadi yaf'alu. Kalau zahaba, jadi yazhabu. Ya, kalau masdarnya yang dibagi ni, jangan ikut fa'lan. Masdar ikut zahaban. Ya, masdar kena ikut yang dibagi ya. Cuba ulang balik. Kalau madi apa? Zahaba. Mudhari'nya yazhabu. Kalau masdar, zahaban. Zahaban. Kalau amar, contoh if'al. If'al. Kalau zahaba, izhab. Apa? Izhab. Kan fa'ala tu if'al ada alif. Alif tak ada alif. If'al. Kalau nahi, if'al pula. Izhab. Sorry. Izhab. Kalau nahi, la tazhab. Ya, tambahan dia lam alif dengan ta. La tazhab. Kalau isim fa'il, zahibun. Panjangkan za tu. Zahibun. Macam fa'ala, fa'ilun. Zahibun. Macam tu. Kalau isim maf'ul, mazhubun. Macam fa'ala ni ditambah mim, ya, mim waw jadi maf'ulun. Asal perkataan fa ain lam ditambah mim dengan waw. Macam tu. Kalau isim makan daripada zahaba, mazhabun. Kalau isim zaman, mazhabun sama. Kalau isim alat,
Di bawah. Mizhabun. Kalau isim tabdil, ikut af'alu. Azhabu. Kalau isim mubalaghah ada sabdu. Fa'alun. Zahabun. Ya. Kalau isim madi majhul, fu'ila. Fu'ila jadi apa? Zahaba. Zuhiba. Kalau mudhari' majhul, yuzhabu. Yuzhabu. Jadi ulang balik latihan tu kena, kalau yang belum buat sila buat ya. Zahaba fataha dengan tola'a. Yang depan-depan tu fatahan, tulu'an itu masdar ya. Masdar jangan ikut apa yang dibagilah. Jadi madi dah bagi, masdar dah bagi, tinggal buat mudhari' dan lain-lainnya sampai 14 ya. Semuanya ada 14. Okey, buat lagi. Dan cara memberi makna macam tadi. Fahami cara memberi makna. Kalau madi, awal ada telah, ada ia. Kalau mudhari' ada ia. Macam tu. Ya. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaatkan bersama. Sadaqallahul azim. Wa sadaqar